kepada puan Wasli. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Usaha mengembangkan ajaran agama Islam di negeri ini perlukan penglibatan dan kerjasama semua institusi agama Islam dan juga masyarakat Islam daripada pelbagai peringkat. Yang dipertua negeri Tun Pehin Seri Abdul Taib Mahmud berkata, usaha penyebaran agama ajaran agama Islam kini lebih mencabar seiring dengan kemajuan semasa termasuk pembangunan insaniyah anak-anak. Sehubungan itu katanya pendekatan dan kaedah penyebaran agama Islam juga perlu dipertingkatkan seiring dengan perkembangan semasa dan peredaran zaman. Jelasnya ajaran agama Islam perlu diberi penekanan seawal usia kanak-kanak agar mereka memahami kehendak ajaran agama yang perlu diamalkan serta menjadi panduan dalam kehidupan seharian. Tun Pehen Sri Abdul Taib berkata demikian dalam majlis perhimpunan seribu mufas di Masjid Darul Hana Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu kerajaan melalui Majlis Islam Sarawak telah menyalurkan peruntukan sebanyak 1.43 juta ringgit pada tahun lepas bagi membantu 802 pelajar tahfiz. Sehingga Julai tahun ini sebanyak 1.13 juta ringgit telah diperuntukkan oleh Majlis Islam Sarawak bagi tujuan tersebut. Teks ucapan beliau dibaca oleh Menteri Muda Utiliti Negeri Dr. Abdul Rahman Junaidi. Untuk rekod, Sarawak mempunyai 28 buah pusat tahfiz berdaftar dengan seramai 1,153 orang pelajar serta 138 orang guru pembimbing. Sejumlah 10 pakej jajaran lebuh raya Pen Bonio, Sarawak kini mendahului jadual pembinaan. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusuf berkata, setakat ini pakej-pakej tersebut sudah mencapai kira-kira 7.5% berbanding 4.33% seperti yang dijadualkan. Namun katanya, satu lagi pakej mengalami kelewatan yang membabitkan jajaran lundu hingga sematan berikutan menghadapi masalah pengambilan tanah. Uh, pakej tersebut uh, menghadapi sedikit cabaran yang perlu kita selesaikan dan kita memantau secara rapat dan LBU sendiri sudah mengambil tindakan bagaimana untuk memastikan package yang tersebut akan dapat catch up with time other than that all the 10 packages semua ahead of time Datuk Sri Fadilah berkata demikian kepada pemberita ketika membuat lawatan kerja mengejut di tapak pembinaan jalan batu 15 Kuching Serian di Kuching Pembinaan Lebuh Raya Pen Borneo Sarawak melibatkan 11 pakej jajaran yang keseluruhannya sepanjang 1,089 km. Menyentuh mengenai projek Jalan Batu 15 Kucing Sirian yang juga termasuk dalam pakej Lebuh Raya Pen Borneo itu, Datuk Sri Fadilah berpuas hati dengan kemajuan pembinaannya walaupun mengalami sedikit kelewatan akibat beberapa kekangan utiliti. Kerajaan negeri berusaha untuk mengoptimumkan penggunaan tanah bagi merealisasikan impian untuk menjadi Sarawak sebagai pengeksport produk makanan dan melonjakkan pengeluaran hasil pertanian tempatan pada masa depan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Ahmad Douglas Ugah Ambas berkata terdapat banyak tanah terbiar yang tidak digunakan dan berpotensi dijadikan sebagai kawasan aktiviti berasaskan pertanian. Ujarnya setakat ini petani di negeri ini masih mempraktikan amalan pertanian kecil-kecilan sedangkan pada masa yang sama, bidang itu berpotensi dikembangkan malah mempunyai prospek yang amat cerah. Susulan itu katanya kerajaan negeri akan melaksanakan pelbagai pendekatan termasuk mengkaji susun atur guna tanah bagi memastikan bidang ini terus berkembang. Berucap di Majlis Perasmian Pesta Nanas dan Buah-Buahan Sarike 2017 di Dewan Suara Sarike, Datuk Ahmad Douglas memberitahu Sarawak mempunyai 12.4 juta hektar tanah tetapi negeri masih mengimport hampir 4 bilion ringgit produk makanan. Beliau yang juga Menteri Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah mahu seluruh warga petani agar lebih proaktif dalam meningkatkan produktiviti pengeluaran pertanian masing-masing. Dalam majlis itu, beliau turut mengumumkan sumbangan sebanyak RM50,000 kepada jawatan kuasa penganjur pesta tahun ini. Penduduk di Kuching bakal menikmati perkhidmatan pengangkutan awam yang lebih cekap, selesa, mudah diakses serta jaringan liputan yang lebih luas apabila projek perintis skim transformasi bas henti-henti atau Stage Bus Services Transformation SBST bakal dilaksanakan mulai tahun depan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Nancy Shukri memberitahu Kuching merupakan antara enam bandar pertama untuk melaksanakan projek perintis SBST ini. Jelasnya ia diadakan secara berperingkat terlebih dahulu bagi menilai dan melihat keberkesanan projek ini sebelum ia diperluaskan ke seluruh bahagian di negeri ini. Pada masa ini ianya memadai lah ha, dan kita akan menghadiri semula sebab ha, kalau kita dengar apa yang dirancang oleh kerajaan negeri iaitu LRT ha, mungkin ini akan menjadi uh, complementary, ha, complementing apa yang ada kepada um, menyokong menyukong menyokong kepada uh, LRT nanti. Jadi mungkin ada perubahan lagi apabila ada era TLRT. Jadi sebab itu kita uh, uh, melihat dahulu bagaimana keberkesanannya uh, bagi membolehkan kita uh, uh, mengadakan perubahan beliau ditemui pemberita selepas merasmikan mesyuarat agung parti pesaka bumi putra bersatu PBB cawangan Sadun Jaya di Kampung Sadun Jaya Kementerian Pembangunan Infrastruktur dan Pengangkutan Sarawak MIDT dilantik sebagai agensi pelaksana bagi program SPST ini Majlis menandatangani dokumen perjanjian di antara Kerajaan Persekutuan melalui Jabatan Perdana Menteri dengan konsortium BBK Sundrian Berhad serta Kerajaan Negeri Sarawak akan diadakan di Kuching pada minggu hadapan. Pengamal media perlu menerangkan kepada rakyat kandungan bajet 2018 yang dianggap menyeluruh dengan 6.8 bilion ringgit diperuntukkan bagi projek pembangunan di Sabah dan Sarawak. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadullah Yusof berkata ini tidak termasuk satu bilion ringgit untuk baik polis sekolah-sekolah daif di Sarawak melalui sistem bangunan berindustri IBS. Manakala dua bilion ringgit lagi untuk projek lebuh raya Pen masing-masing satu -masing bilion ringgit bagi Sabah dan Sarawak. Beliau berkata demikian di Majlis Makan Malam Penghargaan Media KKR dan Anugerah Media Pembinaan CIDB 2017 di Kuching. Sementara itu, RTM Sarawak mendapat tempat kedua dan sagu hati bagi kategori elektronik dan penyiaran dalam anugerah media pembinaan CIDB di 2017. Ia dimenangi menerusi wartawan RTM Kuching Azimah Kasim dan wartawan RTM C. Buruth Ampong. Mereka masing-masing membawa pulang wang tunai RM3,000 dan RM1,000 beserta trofi. Tempat pertama kategori itu dimenangi oleh wartawan TV3, Adib Osman yang membawa balik wang tunai RM5,000 berserta trofi. Sebanyak 42 penyertaan diterima untuk anugerah tahun ini berangkumi kategori media cetak, elektronik dan fotografi bagi menghargai sumbangan pengamal media dalam menyebar maklumat berkaitan Kementerian Kerja Raya Malaysia. Kali ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.